Estamos. ¡Au! Mátame tú. Mátamelo todo. Apakah kita mirip? Mirip nggak ya? Cantikan Ami kayaknya. Au. Bilang. Ih, malah ngeliatin mama lagi. Au. Bilang. Au. Okay. Sekian dan terima kasih, Papa. Au. Bilang. Bilang, hei, bilang, hei, bilang, bilang. Au. Kita mirip kan? Anjak. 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 Mantuk. Cepetan ke sini ngenjin gendong. Mama ngayuk. Enggak mau bawa belahannya bangun cubu-cubu. Dadah papa. Dadahnya mana? Dadah papa. Goodbye. Nanti sini ya. Oke. Okay? Oke. Okay, oke. Okay, oke. Okay. Ada papa, Luffy.